2, 1, go. Five left and four right. Four left, 60. Four left, 40 and five right. Three left. Five right. Finish.
go. 3 left. Into 2 right. 3 left. 40. On the tarmac. 150. 4 left. 100. 6 left. Don't cut. 40. 5 right. 150. 10 left. On the gravel. 5 left. 40. 2 right. 100. 4 right. 40. Over jump. 60. 2 right. 6 left. 60. 5 left. 100. 6 left. 100. Over crest. 40 on tarmac. 60 over crest. 40. 6 left. 60 over crest. 1 right. 80. 1 right. 170. 6 right. Don't cut. 60. 2 left. 150. 6 right, 80. Over jump, 60. 6 right, 80. Over crest, 200. 5 left, 60. Over jump, 60. 6 left, don't cut on tarmac. 100, 4 right, 100. 5 left, 60. 1 right, 200. 6 left, 40. Off the gravel. 6 left, 60. Over crest. 2 left. On to tarmac, 80. 4 left, 100. On to gravel, 80. 5 right, 100. 5 right, 100. On to tarmac, 100. 6 right, don't cut. 80. 5 left, 100. 5 right, don't cut. On the gravel, 40. Over crest, 80. 6 right, 200. 100. 6 left, 80. 5 right, don't cut. 40, into 3 right, don't cut. 1 left, 40. Over finish.
go. Overquest 80. 5 left, 100. 5 left, 40. 1 right. Overjump, 60. 2 left, 60. 1 right, 100. Left, 80. 6 right, 4 left. Over jump, 170. 3 left, 130. All right, don't cut, 40, and 3 left. 5 right, 130. Over cliff, 6 right, 40. Over jump, 170. 2 right, and 5 right. Five right, 60. Three right, don't cut, 80. One left, 60. One right, 40. Three left, 80. Five right, don't cut, 100. Right, 60. 5 left. 4 right. 5 left. Over crest. 150.